Memastikan rakyat Malaysia sentiasa mempunyai jaringan keselamatan sosial merupakan agenda utama Kerajaan Barisan Nasional. IKASIH dan Program Bank Data Kemiskinan Nasional, RM5.95 bilion telah disalurkan kepada 563,012 ketua isi rumah menerusi IKASIH. Program IKASIH menerima Anugerah Perkhidmatan Awam Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu 2012. Menubuhkan Pusat Transit Gelandangan Kuala Lumpur pada tahun 2016. Kemudahan asas seperti ruang penginapan, bilik mandi, bilik kaunseling, bilik kesihatan. Pusat Transit Gelandangan ini mampu menampung 250 orang. Menubuhkan Sekolah Bimbingan Jalanan Kasih SBGK pada 2013. Memberi akses pendidikan pada kanak-kanak jalanan sekitar Kuala Lumpur. RM5,000 insentif khas Pederoka Felda untuk setiap keluarga. Memanfaatkan 94,956 keluarga. Bantuan Bakti Negara untuk menghargai jasa veteran ATM tidak berpencin. Memanfaatkan 76,959 veteran ATM. Skim Annuity Veteran atau SAVE memberi pendapatan secara bulanan seumur hidup kepada bakal veteran tidak berpencin. Insentif veteran kelainan upaya sebanyak RM1,000 setahun. Memperkenalkan satu azam akhiri zaman kemiskinan yang merangkumi 5 fokus, iaitu azam tani, azam niaga, azam kerja, azam khidmat dan azam bandar untuk membantu mempertingkatkan taraf kehidupan golongan berpendapatan rendah. Dari 2010 sehingga 2017, lebih dari 100,000 peserta satu azam berjaya meningkatkan pendapatan mereka. Kerajaan Barisan Nasional menepati janji, rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan.